بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في ركعتين بعد المغرب وقراءة فيهما. itu bab 351. Datang ini pada menyatakan dua rakaat kemudian daripada maghrib dan menyatakan bacaan pada kedua. Ketahuilah kiranya yang sedar ikut sunat sembahyang kemudian daripada maghrib itu dua rakaat. Adapun dahulu itu ada khilaf, ada ulama buat, bagi kita Syafi'i ada. Hadis Pekli pun ada, hadis Kauli pun ada, ya. Dan ialah setengah daripada rawatib yang dikerjakan serta sembahyang fardu. Maka hadis yang akan datang ini menunjukkan Nabi SAW mengerjakan dan menunjukkan bacaan di dalamnya. Dan kata Imam Tirmizi, an Abdullah ibn Mas'ud annahu qala, ma uhsi ma sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil rak'atayn ba'da al-maghrib wa fi rak'atayn qabla salatil fajr bi kul ya ayyuhal kafirun wa kul huwallahu ahad. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, bahwasanya berkata, ia tiada aku terkira akan kali, mana banyak kali sangat, di mana aku dengar Rasulullah SAW membaca ia akan surah yang pendek kemudian daripada Fatihah pada sembahyang sunat dua rakaat, kemudian daripada sembahyang maghrib, dan pada rakaat yang rakaat dahulu daripada sembahyang subuh dengan baca surah kuliah dan juga kul huwallah. Kita biasa tak baca kan, baca Fatihah dan rukuk. Ini surah pendek baca tu, tu ada hadis. Kemudian kata Abu Isa, dan pada bab ini ada riwayat daripada Ibnu Umar, dan katanya lagi bermula hadis masuk di hadis yang gharib, tiada yang mengetahui akan dia melainkan daripada hadis Abdul Malik Ibn Ma'dan An Asim. Dan bermula perkara bacaan sunat dahulu daripada maghrib telah lalu pada masalah 3-3-3. Lihat di sanalah. Quran babu ma ja'a annahu yusalli yusallihima bil bait. Balatan ini bahawasanya Rasulullah SAW sembahyang akan kedua rakaat sunat ni kemudian daripada maghrib di rumah. Anda semayang, awak buat di rumah. Kita biasa lepas semayang, buat terus di surau masjid kan. Ketahuilah kira saudaraku, sunat semayang ratib ba'diyah ni bagi maghrib itu di rumah. Yang ni tiada dikerjakan di masjid. Ha. Maka bermula dalil yang dimakan ialah hadis yang dikeluarkan oleh Tirmizi. Ani bin Umar qala, sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam raka'atain ba'dal maghrib fi baitih. Hasan sahih. Diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu katanya, telah sembahyang aku serta Rasulullah SAW berjamaah, ya. Berjamaah akan sembahyang dua rakaat sunat kemudian daripada maghrib di rumah. Kata Abu Isa, dan pada bab ini ada riwayat daripada Rafi' bin Khudaij, Ka'ab bin Ujrah, dan katanya lagi hadis Ibn Umar radhiyallahu anhu ini hasan lagi sahih. Masalah sunat-sunat ratibah sembahyang di rumah, apa hukum? Kata Imam An-Nawawi, disunatkan segala sembahyang sunat ratibah itu di rumah. Sebelum pergi masjid, kita sembahyang di rumah qabliyah,
kita pun sampai masjid Imam Wi Salam. Ya. Imam masjid rumah jauh kan. Naik basikal pula kan. Isi pergi masjid sembahyang Imam lagi salam. Ha, berkali. Ha, tengok keadaan lah kan. Dewan dulu semua dekat-dekat dengan Rasulullah SAW. Rasulullah sendiri pula pintu rumah dengan masjid buka je masuk. Kan? Dan zawiyah dia buka, tetap masuk. Senang. Kita pun bersahabat pun tak jauh. Ahli Supa pun semua dekat. Kalau kita dari masjid pergi ke 20 minit pun sampai 20 minit, kau buat macam ni kan semayang, rumah Imam salam lah. Habis masjid tengok Imam orang tu masjid. Ya? Ha, ni tengok keadaan. Tapi itulah yang sunnah sebenarnya. Yang dilakukan oleh Nabi sebenarnya tu tadi. Buat tu di rumah, qabliyah di rumah, ba'diyah di rumah. Ba'diyah tak boleh, kita habiskan balik, kita sembahyang kat rumah kan. Itu kalau qabliyah, tapi biasanya kalau ada buat, tak buat ba'diyah di masjid, biasa pergi rumah, wah-wah habis terus. Ya, dia kena teh segala dan tu tak sembahyang. Jadi kata Imam Nabi sunatkan segala sembahyang sunat ratibah. Qabliyah, ba'diyah semua. Disembahyangkan di rumah. Sebagaimana disunatkan sembahyang di rumah juga akan yang lain, sunat-sunat lain elok di rumah. Kita cahayakan rumah kita dengan ibadah. Maka tiada khilaf pada ini di sisi kita, tak ada khilaf. Gladi. Dan dengan dia lah berkata jamhur, majoriti ulama-ulama besar itu. Dan sama ada di sini, di sisi kita dan sisi mereka itu ratibah segala fardu siang hari dan malam. Ya, sama ada mana umum, masuk habis. Habis. Dan kata satu jamaah daripada salaf, bermula yang ikhtiar, yang pilih memperbuat di dalam masjid sekaliannya. Ada. Jadi ada pula ulama lain di kalangan zaman tu, salaf, orang dulu-dulu, hebat-hebat lagi. Semua tu semayangkan masjid. Ha, mungkin mana dia tengok, benda berlaku. Mana kita zaman Rasulullah SAW, dia orang tak pula kan. Semua siap dekat, semayang ke masjid. Semayang di rumah, lepas tu semayang. Balik ke semayang ke rumah. Kita pula dah jauh-jauh. Ha, takut macam tadi, dia datang-datang Imam Dari Salam. Ha, senang dia kata semayang. Lepas pula semayang perdukan, balik biasa leka-leka tak semayang. Ha, senang habis kumpul masjid semua. Main kabla buat dia, buat masjid. Habis cerita. Sebagaimana yang sekarang dilakukan. Sebab apa? Mungkin timbul masalah. Masalah mendatang. Apa masalah mendatang? Jauh. Ya, dan sebagainya. Jadi bermula yang ikhtiar memperbuat di dalam masjid sekaliannya, dia kata. Ya, dipilih itu. Dan kata Malik dan Al-Thawri rahimahumallahu taala, bermula yang afdal memperbuat segala sunat siang hari yang ratibahnya dalam masjid. Yang dulu tu dalam masjid. Dan ratibah malam di dalam rumah. Ha, mana ada perbahasan di situlah. Ada yang membagikan antara siang dan malam pula. Itu fiqah tuan. Dan satu bab lagi, bab mumajah fi fadli tatawwu'. Ini bab menyatakan sembahyang, kelebihan sembahyang sunat. Ha. Wasitu raka'at ba'da al-maghrib. Dan 6 rakaat kemudian daripada maghrib pula. Ha. Bab datang ini menyatakan kelebihan sembahyang sunat dan menyatakan 6 rakaat kemudian daripada maghrib. Tetapi kira saudaraku, telah datang hadis menunjukkan ada 6 rakaat kemudian daripada sembahyang maghrib, ada sembahyang sunat. Maka hadisnya telah dikeluarkan oleh Tirmizi. Demikian bunyinya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah SAW, man shalla ba'da al-maghrib, jauh sembahyang ba'da maghrib, 6 raka'atin lam yatakallam fiha bainahun bisu'in udilna lahu bi ibadatin sintai asyarat sana. Masya-Allah, banyak. Diriwayatkan daripada sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katanya dalam sabda Rasulullah SAW, barang siapa sembahyang kemudian daripada sembahyang fardu maghrib, jadi kita ambil lah yang mana kita jumpa ni, walau sekali pun kita buat supaya pahala buka tu kita tak ketinggalan, akan 6 rakaat sembahyang sunat yang tiada berkata-kata dalamnya antara sekalian mendesnya tu sembahyang. Dengan kejahatan nas saya disamakan timbangan penuh pahala besok dengan ibadat 12 tahun. Masya Allah, 12 tahun ni ibadat pun lama dah. Kita nak habis tahun pun tak mungkin. Jadi maknanya apa? Besarlah tu. Buatlah.
Tapi kalau ada majlis kuliah, kuliah yang wajib lebih afdal, ini sunat. Satu kuliah tu tak sama dengan 700 rakaat kita sembahyang lagi banyak. Sebab hasil, buatlah maknanya sekadar yang terdaya. Mana kalau ada ruang, tak ada kuliah, tak ada apa, buat. Tapi jangan tinggal sekalipun, seumur hidup pun dia kena buat. Paling tidak, ya, cari kelebihan-kelebihan tu. Dan kata Abu Isa, dan sesungguhnya telah diriwayatkan daripada Nabi, daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, daripada Nabi SAW, qal man salla ba'dal maghrib 20 raka'atan banallahu lahu baitan fil jannah. Sabda barang siapa sembahyang, ia akan sembahyang sunat kemudian daripada maghrib, sebelum isyak tu 20 rakaat sembahyang, ya. Dan saya dibangunkan, mana dibinakan, dibuatkan, dijadikan, tembuatkan baginya akan rumah dalam syurga. Rumah ni jadi syurga tuan 10 kali ganda dunia ni. Bayang punya besar tuan. Kita pun tak boleh nak bayang. Hebat kedudukan di sana besok. Ya. Dan kata Abu Isa bin ini hadis Ibn Habiran yang gharib. Dan tidak kami ketahui akan dia melainkan daripada hadis Zaid. Ya, Ibn Habab daripada Umar dan Ibn Abi Haytham. Daripada Umar ibn Abi Abi Hatam. Dan kata Ibn al-Arabi ibn hadis ini ialah hadis yang mungkar, ya, hadis yang diingkarkan kesahihan dia. Habis. Tapi imam biasanya ulama bila bawa gini ada lagi lain, ada hadis lain yang menyokong. Habis itu kemudian babu ja'ah pi raka'atain ba'dal isyarat. Assalamualaikum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sayyidina wa lana Muhammadin. Inna khaira kullum bi'anda. Alhamdulillah. Yeah, I'm not going to do it.